Malaysia akan menjadi pusat serantau digital memerangi mesej melalui komunikasi atau RDC3 bermula 1 Mei ini, kata Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Zahid Hamidi. Beliau berkata kerajaan memperuntukkan RM200 juta sebagai modal awal bagi memastikan operasi berjalan lancar. What is important to us as organizer is commitment from international community. Those who are involved directly or indirectly in radicalizations and countering terrorism are really committed. In Malaysia, as a host country, we have seen commitment not only from our neighboring countries but from far, UK, Italy, for instance, or from US. So this publication is translated into three different languages, which is French, English, and Arabic. And I think this rehabilitation template program, which are now available with our secretariat, would be distributed if someone is in need of this publication. Kita telah mendapat peruntukan kira-kira 200 juta ringgit sebagai seed capital atau peruntukan awal bagi pembentukan digital messaging center ini. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan penutupan persidangan antarabangsa mengenai deradikalisasi dan memerangi ekstremis keganasan 2016 IDC 2016. Turut hadir Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Nur Jazlan Mohamed dan Masir Kujat.